Eh, ada 10 gram lah. Apa kata kita susun dulu 10 gram kita dekat sini? 1 cm sama dengan 10 milimeter. Okey, dekat sini. Apa lagi, apa lagi? Sentimeter. Okey, rasa dekat sini bentuknya lagi. Okey, M sama dengan meter. Dekat mana ni? Ah, sini, sini, sini. Sini. Buat okay. Apa tu, Ifan? Eh, cikgu. Sebenarnya Ifan tengah sibuk-sibuk nak siapkan 10 gram ni sebab okay. Rasa macam menarik pula. Ha, oh, sikit yeah, lagi, cikgu. Okey, okey, okey. Okey, okey. Okay. Lagi satu. Ifan rasa dah siap. Pandai, Ifan. Ifan tahu tak apa yang ada dekat atas kepingan 10 gram tu? Kalau Ifan faham, cikgu, dekat sini menunjukkan tentang unit panjang. Okey, so unit panjang. Mm-hmm. So, tahu tak apa maksud tunip? Tunip? Tunip tu jenis bunga ke, cikgu? Bukan. Okay, kalau nak tahu lebih lanjut, jom masuk kelas saya selepas ini. Jom, cikgu. Okay. Kita belajar sama-sama. Didik TV. Hello, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan tahap 2 Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi. Apa khabar semua hari ini? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang sihat-sihat belaka. Bercakap mengenai kesihatan, jangan sekali lupa untuk kita sentiasa patuh kepada SOP dan juga kepada undang-undang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Kalau anda keluar rumah, jangan lupa untuk pakai pelitup muka dengan sempurna. Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter ataupun lebih. Dan jika tiada bekalan air ataupun sabun, jangan lupa untuk menggunakan gel pembasmi kuman seperti kami di studio pada hari ini. Baiklah, untuk hari ini kita akan sama-sama belajar mengenai mata pelajaran apa? Matematik. Ha, dan tentunya saya tidak akan bersorangan. Siapakah guru kita? Jom saksikan terlebih dahulu video profil guru. Itu dia profil guru kita yang akan memanifest pada hari ini. Jadi, apa kata kita jemput beliau masuk ke studio? Cikgu, assalamualaikum. Apa khabar? Silakan. Waalaikumsalam, Ifan. Apa khabar? Saya sihat, alhamdulillah. Cikgu, apa khabar hari ini? Alhamdulillah, sihat. Okey, sihat. Nampak cikgu cantik hari ini. Okey, cikgu, sebelum kita teruskan dengan kelas kita, apa kata sekarang ni kita nak teruskan dengan perkenalan cikgu. Mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah. Dipersilakan. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Rahayu binti Abdul Rahman dari SK Putrajaya Pusing 11-1. Okey, cikgu dah berapa tahun mengajar mata pelajaran matematik? Okey, untuk pengetahuan saya dah 21 tahun mengajar. 21 tahun yeah, dah? Ya, Ifan. Wah, okay banyak tak? Pengalaman cikgu ni. Adalah, masih belajar masih lagi. Masih belajar. Ya. Saya pun akan belajar dengan cikgu hari ini. Baiklah, cikgu. Sebelum kita teruskan kelas kita, cikgu, mungkin sekarang ni kita nak gunakan terlebih dahulu jumpa pembasmi kuman. Boleh tak, cikgu? Silakan. Boleh. Kita patuh kepada SOP dulu. Silakan, cikgu. Terima kasih, Ifan. Sama-sama. Okey. Dan okay, kita juga kena sentiasa caknalah cikgu kan dengan keadaan siling. Walaupun diberikan kebebasan untuk pentas negeri dan sebagainya bercuti, tapi SOP tetap kena dijaga. Okey. Dan untuk hari ini kita tidak berdua sahaja cikgu. Kerana kita akan bersama-sama dengan anak nombor cikgu yang berada di dalam talian. Di manakah mereka? Assalamualaikum. Apa khabar? Oh, lah comel-comelnya. Okey, baiklah. Okay, nampak sihat, nampak tersenyum semua hari ini. Jadi, Abang Ifan nak persilakan. Okey, hari ini cikgu kita akan ada dari dua buah sekolah, cikgu. Ya. Yeah. Okey, yang pertama dari SK Putrajaya Presiden 11. Okey, Putrajaya. 11-1. 11-1, okey. Yep. Dan Abang Ifan nak persilakan yang pertama, Wan Khaira Batrisha binti Wan Qorishah. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai Cikgu Ayu. Hai Abang Ifan. Hai. Waalaikumsalam. Wan Khaira Batrisha binti Wan Qorishah dari SK Putrajaya Presiden 11-1. Cita-cita saya untuk menjadi usahawan yang berjaya. Usahawan yang berjaya. Wow. Boleh tak Abang Ifan nak tahu? Hashtag Direk TV is fun. Okey, hashtag Direk TV is fun. Bersemangat betul lah adik Wan Khaira ni. Boleh tak Abang nak tahu nanti besar nak jadi usahawan yang untuk produk apa? Ha, nak jual apa nanti? Boleh kongsikan tak? Ha, Isha nak jual apa? Ha.
Pakaian. Okey, baik-baik. Okay. Patutlah pakaian ni pun cantik hari ni, cikgu. Yes. Terima kasih kerana berkongsi. Yang kedua, Abang Rifan nak persilakan Noshin Raisa binti Norizan. Silakan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Noshin Raisa binti Norizan. Hai Abang Arin. Hai, cikgu. Hai. Saya dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presiden 11-1. Kawan-kawan boleh panggil saya Noshin. Okey, Raisi. Okey, boleh tak Abang Fahad tahu juga cita-cita bila besar nanti nak jadi apa? Cita-cita saya untuk menjadi seorang peguam. Seorang peguam? Kita punya cita samalah. Okey, nanti kita jumpa tau lepas ni. Baik, terima kasih Noshin Raisa. Yang ketiga, Abang Fahad nak persilakan pula Faiz Imran bin Muhammad Lotfi. Silakan. Hai, Assalamualaikum Cikgu Rahayu dan Abang Irfan. Salam sejahtera semua. Nama saya Faiz Imran bin Muhammad Lotfi. Saya dari SK Putrajaya Presiden 11-1. Cita-cita saya ingin menjadi doktor bedah. Boleh panggil saya Faiz. Selamat perkenalan. Selamat berkenalan Faiz. TV interaktif dan informatif. Oh, panjang hashtag ni cikgu. Okey, baik, terima kasih kerana berkongsi Faiz Imran. Okay. Dan seterusnya ni, okey, namanya bandnya sama, adakah mereka ini kembar dan sebagainya? Okey, yang seterusnya persilakan Alia Zahra binti Mahlofi juga. Ya. Boleh kenalkan diri anda. Assalamualaikum cikgu. Hai Abang Irfan. Hai kawan. Nama saya Alia Zahra binti Muhammad Lutfi. Saya dari SK Putrajaya Presiden 11-1. Cita-cita saya ingin menjadi doktor perubatan. Boleh panggil saya Alia. Salam perkenalan. Agak-agak. Didik TV fun and lively. Okey. Dua-dua nak jadi doktor. Dua-dua jadi doktor. Lepas tu Kembar rupanya. Yeah. Seorang tadi hashtag bahasa Melayu, seorang hashtag bahasa Inggeris, nampak tak di situ. Okey, oh kembar ni cikgu eh. Best. Saya suka, saya suka. Terima kasih. Okey, anak murid cikgu dari SK Putrajaya Presiden 11-1. Okay. Dan yang seterusnya kita akan berkenalan pula dengan anak murid cikgu dari SK Lembah Keramat Kuala Lumpur. Okey. Yang pertama, Abang Irfan nak persilakan Darwish Silmi bin Sisandi. Silakan. Hai, Assalamualaikum Cikgu dan Abang Irfan. Nama saya Darwish Silmi. Kawan boleh panggil saya Darwish. Saya dari Sekolah Kebangsaan Lembah Keramat. Cita-cita saya ingin menjadi seorang peguam. Hashtag, DDTV di Minda. Oh, DDTV di Minda. Okey, ada dua orang bakal peguam di sini. Okey, saya sangat sokong cita-cita tersebut. Terima kasih. Baik, yang keenam, Abang Irfan nak persilakan Alia Husna binti Ahmad Sidki. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Hai Cikgu Rahayu. Hai Abang Irfan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Alia Husna binti Ahmad Siddiqui. Boleh panggil saya Husna. Saya dari Sekolah Kebangsaan Lembah Keramat. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Hashtag Didik TV dekat di hati. Hashtag Didik TV dekat di hati. Walaupun mereka tidak berada di sini, di studio, tetapi tetap berada di hati mereka. Betul, Irfan. Okay. Baik, terima kasih kerana berkongsi cita-cita dan juga hashtag yang sangat-sangat menarik tadi. Kerana apa bersama kami hari ini. Yeah. Okey, cikgu, terima kasih kepada mereka. Dan sekarang ni mungkin kita boleh mulakan kelas kita, cikgu. Jadi, apa yang kita akan belajar untuk hari ini? Silakan. Saya nak tanya tadi, ingat tak tadi apa maksud tunip? Tunip. Mungkin cikgu boleh jelaskan dahulu apa maksud tunip kepada saya. Okay, tunip bermaksud tunip kuasa dua. Okey, tunip kuasa dua maksud tukar unit panjang melibatkan, yang kuasa dua tu melibatkan perpuluhan dan pecahan. Perpuluhan dan juga pecahan. Okey, okay. Sebelum ni kalau yang asas tukar unit panjang saja menggunakan unit piawai yang asas. Tapi hari ini kita nak belajar yang melibatkan pecahan dan perpuluhan. Okay. Itulah maksudnya tunip kuasa dua. Oh, bukan bunga, cikgu. Yang bunga tu tulip. Bezanya satu huruf sahaja tapi mahu maksud yang berbeza. Okey, baik. Terima kasih, cikgu. So, apa yang kita nak belajar pada hari ini ialah menukar unit panjang melibatkan milimeter dan sentimeter, sentimeter dan meter, meter dan kilometer dalam perpuluhan hingga tiga tempat perpuluhan dan pecahan. Hmm. Okey, itu kita punya objektif kita untuk hari ini. Objektif kita pada hari ini. Okey, mungkin cikgu boleh terangkan sedikit tentang mungkin dari segi
maksud kilometer, okay, berapa nilainya dan okay sebagainya. So sekarang cuba tengok balik semua tangram yang Irfan dah selesaikan tadi. Okay. Okay. Apa yang Irfan nampak daripada tangram tu di antara di atas keping-kepingan tangram tu? Okey, kalau di sini cikgu Irfan boleh lihat ada beberapa unit panjang, okay, yang telah Irfan cantumkan, okay, sama-sama. Mm-hmm. Kalau kita lihat di sini, 1 kilometer sama dengan 1000 meter. Yep. Mm-hmm. Okey. Dan 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Yep. Dan 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Okey, bagus Irfan. Tapi itu adalah pertukaran unit. Pertukaran jadi sebelum unit. Okay, kita nak tukar unit Irfan, kita kena imbas balik semula unit piawai yang melibatkan panjang. Baik. Okey, kalau mengikut kurikulum di Malaysia, kita belajar untuk 4 unit. Okey, apa dia? Tahu tak? Okey, Isha, apa unit pertama yang kita belajar Isha? Silakan Isha. Kilometer. Kilometer. Okey, singkatan kilometer. Okay. Apa dia kata? KM. Yes. Okey, okay. So kilometer. Mm-hmm. Okey. Yang kedua? Yang kedua. Apa dia? Darwisi. Meter. Meter. Okey. Okay. Apa singkatannya? M. Okey. So yang seterusnya adalah sentimeter. Mm-hmm. Okey, sentimeter cm dan yang terakhir sekali adalah milimeter. Okey, di sini cikgu nak kongsikan juga tiga jenis unit piawai yang kita tak biasa dengar, betul tak? Okey, antara ni cikgu. Kita cuma hanya guna 4 je. Okey, so yang pertama adalah dekameter. Dekameter. Atau singkatannya DAM. Aha. Apa DAM ni? Okey, DAM ni adalah singkatan daripada nilai dia adalah 10 cm bersamaan 10 cm ataupun 1000 sentimeter. 10 okay meter ataupun 1000 sentimeter. Tidak boleh berada satu cikgu. Ada 10 ataupun 1000. Ya, satu dekameter. Okey. Okay, yang kedua ialah hektometer. Apa dia hektometer atau ringkasannya adalah singkatannya adalah HM. Hektometer. Okey, hektometer bersamaan dengan 100 meter. Lebih kurang 130 ele. Hektometer ni untuk kita kira tanah cikgu. Yes. Biasa kita guna kalau dekat Malaysia ni kita guna hektar kan. Betul. Tapi kita tak ada penggunaan untuk kurikulum. Untuk kurikulum di Malaysia lah. Okey. So yang ketiga sekali. Yang ketiga ialah desimeter ataupun DM. Okey, okay, bersamaan dengan 1/10 meter ataupun 10 sentimeter. Okey, so ini tiga pengetahuan baru yang kita boleh sama-sama belajar. Tapi selain untuk hari ini, empat tadi. Okey, yes. Maknanya cikgu selepas ini kita akan fokus kepada empat tu lah. Ya, empat okay sahaja. Okey, baik. Terima kasih kerana berkongsi pengalaman ataupun ilmu yang lebih kepada kami hari ini. Okay. Dan sekarang ini kita nak pergi berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Kita kembali selepas ini di slot tahap 2 di Direct TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali kita di slot tahap 2 Direct TV KPM bersama dengan Cikgu Rahayu di sini untuk kita belajar tentang tunip. Okey. Sekarang ni cikgu, apa pula aktiviti yang kita akan lakukan sebab Irfan nampak dekat sini ada pavutu yang sangat besar dan banyak perkara yang ditampung di atas. Okey, Irfan. So untuk segmen yang seterusnya ni, kita akan tukar unit melibatkan perpuluhan dahulu. Perpuluhan. So saya akan sharekan, saya akan kongsikan dalam dua kaedah untuk tukar unit melibatkan perpuluhan. Okey. Sebelum kita tukar unit melibatkan perpuluhan, kita kena dulu menguasai dulu, murid-murid kena menguasai dulu kemahiran tukar unit asas. Tukar unit asas. Macam yang tadi. Okey. Okey, ingat lagi tak tadi kan yang Irfan lengkapkan tangram tadi ingat kan? 1 kilometer bersamaan 1000 meter. Okey. Okay. Lepas tu 1 meter bersamaan 100 sentimeter. 100 sentimeter. Dan yang terakhir 1 sentimeter bersamaan 10 milimeter. 10 milimeter. Tu tiga. Tapi walaupun tiga tu Irfan tetap murid akan keliru. Betul. Ya, sentiasa dia akan bertukar nanti. Kejap 1000, kejap 100 kan dia confuse. So betul-betul kena kuasai kemahiran unit asas tu dulu. Okey. Okey, baru kita boleh
selesaikan nanti yang melibatkan perpuluhan dan pecahan. Okey, kalau nak lagi senang Ifan tengok dekat papan tu, okay, ada pertukaran unit perkaitan hubungan antara keempat-empat unit tadi. Yang ni ke cikgu? Okey, catat pertukaran unit tu kan? Okey, so kita tengok ya Ifan ya. Baik. So kilometer kita nak tukarkan kepada meter, kita nak kena buat apa? Kita kena darab dengan 1000. Yes, darabkan dengan 1000. Okey. Lepas tu kalau kita nak tukarkan meter kepada kilometer pula. Meter kepada kilometer, tadi kita dah darab 1000, kita bahagi pula 1000. Yes, bahagi pula dengan 1000. So jangan keliru ya, bila kita yang besar, kilometer adalah unit yang paling besar, milimeter adalah paling kecil. So bila yang besar kita nak tukar unit kepada yang kecil, kita kena darab. Bila yang kecil kita nak tukar kepada yang besar, kita kena bahagi. Ingat konsep tu saja. Alright, okey. Seterusnya, meter kepada sentimeter. Apa kita kena buat? Kita kena darab dengan 100. Yes, darab dengan 100 sentimeter kepada meter. Saya tanya, kita tanya pula murid kita. Tanya anak murid cikgu. Okey, kita tanya Isha. Isha, meter sentimeter kepada meter. Kita kena buat apa Isha? Bahagi 100. Bahagi 100. Okey, betul tak cikgu? Yes. Betul. Meter sentimeter kita darab 100. Bila kita nak tukar sentimeter, kita songsangkan ya. Bahagi dengan 100. Okey. Okay. Next, sentimeter nak tukar kepada milimeter. Alia Zahra. Dah kena panggil tu. Sila kan? Alia Zahra. Darab 10. Darab 10. Sebab apa kita kena darab 10, Alia Zahra? Sebab nak jadikan dia milimeter. Okey, sebab satu sentimeter tadi bersamaan 10 milimeter. So, ingat balik semula unit asas kan? Okey. Kemudian milimeter nak tukar kepada sentimeter. Alia Husna. Ada dua Alia ni. Alia Husna pula sekarang ni. Okey, Alia Husna pula. Silakan. Bahagi 10. Yes, bahagi 10. Bagus Alia, bahagi 10. So nampak mudah tapi inilah yang selalu berlaku kekeliruan dan kesilapan pada murid bila dia menjawab soalan. Betul tu cikgu. Ya, betul, kita kena faham konsep dulu. Yes, konsep asas ni betul-betul kena kuasai. Okey cikgu, sekarang ni boleh tak kita bagi sedikit ganjaran kepada mereka yang berjaya menjawab soalan cikgu? Boleh. Berapa? Setiap siapa yang dapat jawab soalan saya sebut nama dapat jawab, kita bagi satu markah. Satu markah untuk anda. So, murid-murid kira sendiri markah masing-masing boleh? Boleh. Okey. Nanti kita kumpulkan banyak-banyak, nanti hadiah minta dekat cikgu. Naik sekolah nanti saya bagi hadiah. Okey, kita janji itu. Okey. Kita teruskan dengan contoh yang pertama. Okey, kita pergi contoh yang pertama melibatkan perpuluhan tapi guna convistep. Cikgu nak sharekan hari apa convistep ni? Itulah tu. Sebenarnya conversion, conversion unit step apa? Tangga. Kita melibatkan tangga sebab kita nak nampak visual dulu. Okey, murid-murid nampak visual saja. Convi steps. Okey, inilah dia convi step cikgu. Oh, inilah dia. Ifan ingat tadi nak main Lego kat sini. Okey. Nanti Ifan tolong apa ni? Gerakkan dino mengikut pergerakan kita nak cari nilai untuk 52.07 seperti contoh berikut. Okey, contoh yang pertama. Tukarkan 52.07 sentimeter kepada milimeter. Milimeter. Sentimeter kepada milimeter. Kita tanya murid. Boleh? Okey, saya nak darwisi. Sentimeter kepada milimeter. Apa kita kena buat? Darab 10. Sentimeter kepada milimeter. Darab 10. Okey, so bila kita guna convistep ni, darab, konsep darab tu adalah kita naik ke atas. Naik ke atas. Okey. Ni convistep kita, okey? Okey, bila kita konsep darab tadi turun ke bawah, dan kita bila naik adalah konsep untuk bahagi. Tadi kan pertukaran unit yang kita melibatkan itu adalah darab dan bahagi kan? Okey. So bila darab, kita turun tangga. Turun tangga. Convistep ni. Baik. Bila kita bahagi, kita naik tangga. Dan naik jangan tak turun-turun pula Ifan nanti. Yes. Nanti duduk. Gayat dekat atas tu. Okey. So kita pergi kepada 52.07 sentimeter kepada milimeter Ifan. Okey, baik. Mana sentimeter Ifan? Gerakkan dino Ifan. Mungkin cikgu boleh bagi jaran dulu kepada Darwisi cikgu. Okey, boleh. Darwisi. Okey. Darwisi tadi satu markah. Satu markah dah berjaya dikumpulkan oleh Darwisi. Okey. Baik, tadi kita mula dengan 52.
0.7 cm. Okey, sentimeter di sini cikgu. Okey. Okey. Kita nak turun, kita nak dapatkan kepada milimeter. Jadi kita turun ke bawah. Turun ke bawah. Berapa anak tangga? Kita turun satu anak tangga. Satu anak tangga. Sama juga bila kita gunakan pergerakan titik perpuluhan, kita gerakkan satu tempat perpuluhan. Satu tempat perpuluhan. Ya. Yeah. Okay. Jadi kita gambarkan daripada tangga ni tadi. Step ni tadi kita gambarkan kepada gerakan titik perpuluhan sebab murid dah mahir dah gerakan titik perpuluhan. Betul. Tapi kena betul-betul faham. Kadang-kadang dia terlajak titik perpuluhan tu gerakan titik perpuluhan. Boleh satu dia pergi dua buat. Ya, okey. So tadi gerakkan satu tempat perpuluhan, satu anak tangga bermaksud satu tempat perpuluhan. Sebab 10 saja dulu kan? Sebab 10. Okey, kita gerakkan titik perpuluhan tu mengikut bilangan sifar. Okey, bagi 10, 100 dan 1000. Okey, nilai yang kita bahagi atau darabkan tu. Alright? Okey. So seterusnya kita pergi kepada yang kedua. Yang kedua, okey, berapa pula nilainya? Okey, soalan yang kedua pula 5800 meter kepada kilometer. Okey, siapa pula nak jawab ni? Silakan Nushin. Meter kepada kilometer. Apa kita kena buat Nushin? Kita kena bahagi. Yes, bahagi dengan berapa Nushin? Bahagi 1000. Bahagi 1000. Satu markah untuk Nushin. Okey. So, meter kepada kilometer. Okey, baik. Kita kena berapa dino ni? Dino yang tadi juga tu? Boleh. Okay. Dino tadi. Nak tukar warna pun boleh, Ifan. Nak tukar warna? Okey, Ifan nak tukar warna. Okey, tukarlah warna. Okay, favorite. Ifan warna ungu ni. Okey. Okay. Meter. Tadi meter di sini. Okey. Kita nak dapat kepada kilometer. Kita kena naik ke atas, cikgu. Okey, naik ke atas. Berapa anak tangga, Ifan? Tiga anak tangga. Tiga anak tangga. Okey, satu, dua, tiga. Tiga. Okay. Jangan tak turun pula tu. Jangan tak turun. Okey. So, tiga anak tangga bermaksud kita akan gerakkan tiga tempat perpuluhan. Okey, Alia Husna, kenapa kita gerakkan tiga tempat perpuluhan? Kenapa kita gerakkan tiga tempat perpuluhan? Kenapa kita naik tiga anak tangga? Sebab 1000 ada tiga sifar. Bagus. Oh, so, konsep tu dah dapat dah. Bila kita dah dapat konsep itu, senang saja nanti apa soalan pun kita boleh buat. Setuju, cikgu. Yes, okey. So, kita dah nampak dah kan? Okey. So, seterusnya kita dah dapat tadi 3 jadi 5800 meter bersamaan dengan 5.8 kilometer. Okey? Okey. Seterusnya ini adalah kaedah pertukaran unit melibatkan titik perpuluhan. Gerakan titik perpuluhan. Okay. Kita tengok balik. Tapi Ifan cuba gerakkan. Okey, Ifan gerakkan naikkan sini. Dino, eh. Okey, okey. Okey, okey. So, 908 mm kepada sentimeter. Kita nak panggil siapa ni, Ifan? Cuba panggil siapa nama? Okey, Ifan nak panggil... okey, Faiz. Faiz. Okey, Faiz. Yang kembar tadi tu. Milimeter kepada sentimeter. Apa kita kena buat? Bahagi 10. Bahagi 10. Kenapa 10. Kita kena bahagi dengan 10? Sebab 10 ada satu sifar. 10 ada satu sifar. Dua markah untuk Faiz. Okey, maknanya tadi daripada MM bagi ke CM, CM naik satu anak tangga. Jadi satu anak tangga. Jadi kita gerakkan titik perpuluhan satu tempat perpuluhan. Nampak tak? Daripada 8. Okey, di sini titik perpuluhan sebab dia nombor bulat 908. Okey, murid pun mungkin akan melakukan kesilapan kat sini. Okey, 908 adalah nombor bulat. So di mana titik perpuluhannya, Ifan? Bagi Ifan lah, nak bagi satu markah kat Ifan. Okey, bagi markah kat saya. Mana titik perpuluhannya? Dekat sebelah kosong tu, cikgu. Sebelah kosong. Untuk 908. 908. Mana titik perpuluhan dia yang asal? Yang asal dekat belakang sekali, cikgu. Yes, mana satu markah untuk Ifan. Satu markah untuk saya. Okey, 908. Okey, titik perpuluhannya adalah 8 sebab bila nombor bulat, mungkin tak tahu, mungkin tak selalu confuse untuk letakkan titik perpuluhan di mana. Betul. So, titik perpuluhannya asalnya adalah sebelah 8. Bila kita gerakkan titik, kita gerakkan undur ke belakang. Okey, sebab tadi kita kata daripada nilai yang terbesar nak tukar kepada nilai yang terkecil, kita bahagi konsep kita kan. Kalau yang ni kita tu naik tadi kan. Okey. So, kita gerakkan satu tempat perpuluhan, kita akan dapat 90.8. Okey, sama juga dengan 6,005 meter kepada kilometer. Okey, siapa nak jawab siapa ni? Siapa nak jawab ni? Isha. Silakan. Meter kepada kilometer. Kita kena buat apa? Bahagi 1,000. Bahagi 1,000. Kenapa bahagi 1,000, Isha? Kenapa kita kena bagi 1,000? Sebab 1 kilometer sama dengan 1,000 meter. Bagus. Okey. Okay. Bahagi 1,000. Kita nak gerakkan titik ke mana? Ke depan ke? Ke belakang? Okey. Untuk perpuluhan. Kita nak gerakkan titik 6,005 tu nak gerakkan ke titik ke belakang ke? Mengundur ke? Ke depan? Sebab kita bahagi. Ke depan. Ke depan? Kita tambah ke depan.
Mana titik perpuluhan untuk 6,005 Aisyah? Nak dapat 5 markah ni, cepat. Haa. Baru dapat 2. Titik perpuluhan untuk 6,005 dekat 6,005. Mana? 6,005. Ke mana kita nak gerakkan? Ke belakang, 3 tempat perpuluhan. So, kita gerakkan. So, 2 markah untuk Aisyah. Okey, kita gerakkan 2 tempat perpuluhan. 1,2. Daripada 5, 1,2,3. So, kita akan dapat jawapan berapa? 6,005 kilometer. Sifar 5 kilometer. Sifar 5 kilometer. Yes. Okey. Kau kena tolak markah satu. Tolak markah satu sebab salah sebut perkataan Sifar. Okey. Okay. Saya dapat 6 pula. Sifar 5 kilometer. Okey. Okay. Sama juga dengan yang terakhir. Ifah boleh dengan yang terakhir? Okey, yang terakhir, tukarkan sifar bulan 19 meter kepada sentimeter pula. Meter kepada sentimeter. Meter kepada sentimeter. Okey, kita nak... Siapa? Ifan ke nak murid? Kita bagi... Okey, Ifan nak jawab belah, cikgu. Okey, Ifan rasa kalau untuk 0.19 meter kepada CL, kita kena darab dengan 100, cikgu. Okey, darab dengan 100. Nak gerakkan berapa tempat bulan? 2. 2 tempat bulan. Sebab apa? Sebab apa? Sebab 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Okey, bagus. Pandang. Sebab ada 2 sifar. 2 ada sifar. Okey, jadi jawapannya adalah... 19 sentimeter. Pandai. 2 markah untuk Ifan. Terima kasih, cikgu, untuk segmen kedua ini. Okey. Dan banyak lagi aktiviti yang kita akan lakukan bersama-sama. Tetapi sekarang ini kita nak berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini di slot tahap 2 di Dek TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di slot tahap 2 Didik TV KPM. Dan tadi kita dah belajar cara untuk menggerakkan perpuluhan titik menggunakan puluhan. Titik perpuluhan menggunakan combi step dan juga gerakan ke belakang dan ke depan lah. Dan sekarang ni cikgu kita nak sambung sikit Kita sambung sikit lagi. Kita boleh guna kaedah kotak pula. Kotak pula. Kita buat kotak pula. Okey, so di sini ada 3 kotak, meter dan sentimeter. Okey, meter dan sentimeter ni, sentimeter kenapa kita letak 2 kolom saja? 2 kolom sebab lanjut. Ada 2 titik perpuluhan, cikgu. 2 sifar. Yes, 2 sifar. So 100 kan? So ada 2 sifar. Dan kotak yang kedua, kilometer, meter. Sebab ada 3 sifar. 3 sifar. Okey, dan yang ketiga, sentimeter, milimeter. 1 sifar. 1 sifar. Okey, bagus. Dapat dah. Okey, so kita pergi contoh yang pertama. Kita tengok tadi kan? Okey, contoh yang pertama, 2.45 meter kepada sentimeter. Okey, so cara dia, kita nak masukkan. Okey, kita masukkan nilai 2.45. Cuba Ifan masukkan nilai itu ya. Ikut kepada cikgu. 2.45. Di sini, cikgu. Ya, pemisah antara titik, antara setiap unit tu adalah titik perpuluhan. Okey, tengok pada pemisah tu ada butang magnet warna kuning. Okey, ataupun di slide pun ada juga. Okey, pemisahnya adalah titik perpuluhan antara dua unit tu. Betul. Okay, jadi sekarang tukarkan 2.45 meter kepada sentimeter, Ifan. Sentimeter. Okey, sentimeter. Okay. So kita nak tukarkan kepada sentimeter, maknanya kita nak jawapan dalam kotak sentimeter, betul? Betul. Okey, jadi kita kena buat apa? Sedangkan dia ada, kalau dalam meter, kita buat apa? Kita buangkan titik perpuluhan tu. Maknanya jawapannya adalah 245 sentimeter. Dan kalau kita macam gerakkan dia. Satu, dua di belakang ni lah. Kalau kita guna gerakkan perpuluhan, kita gerakkan saja titik perpuluhan yang tadi tu. Okey? Dan yang kedua, okay, sama juga kalau kita nak tukarkan daripada besar kepada kecil pula, kita kena buat apa? Kita kena daripada 245 sentimeter tadi tu, kita kena tambah balik semula titik perpuluhan dia. Itu sahaja kalau guna kaedah kotak. Tapi ini yang asal, yang nilai yang biasa, satu unit. Macam mana pula kalau yang melibatkan dua unit, Ifan? Dua unit, okey. Contoh macam ni, 24 meter 6 sentimeter. Jadi dua unit, meter dan sentimeter. Kepada meter. Kepada jawapan meter. Akhirnya nak satu unit saja. Macam mana kita nak boleh nak buat? Okey, cikgu tunjukkan juga cara dia ni guna kaedah kotak ataupun kadang guna titik perpuluhan pun tadi gerakkan titik pun boleh juga boleh tadi. Okey. Cuma dapat gambaran kan saja. Okey, 24 meter 6 sentimeter kepada meter. Maksudnya yang nilai mana, unit mana kita kena tukarkan? Kita kena tukar yang sentimeter kepada meter. Yes, sentimeter kepada meter. Okey, Darwisi Helmi. Dah kena suruh dah tu. Sentimeter kepada meter. Kita kena buat apa, Darwisi? Kita kena tambah titik perpuluhan.
sentimeter nak tukar kepada milimeter, kita kena buat apa? Nak tukarkan sentimeter kepada meter? Sentimeter kepada meter? Kita kena buat apa? Kita kena buat apa? Bahagi. Sentimeter kepada meter. Apa dia? Darab? Darab 100. Yes, darab 100. Okey, so kita kena darab dengan 100. Jadi 6 tu kita darab dengan 100, betul tak? Betul. Okey, tapi betul ke satu yang dapat ni darab dengan 100? Macam lain je, cikgu. Dari sini, nak betulkan tak? 1 sentimeter nak tukarkan kepada meter. Betul ke kita darab dari sini? Bahagi 100. Bahagi 100. Okey. Okay. Dua markah untuk Darwisi sebab markah. Dia buat pembetulan. Okey. So sekarang kita tengok 24 meter 6 cm. Okey, di sini selalu berlaku kesilapan, okey. Sebab apa? Murid ingat 6 bila kita guna kaedah kotak ni baru kita nampak sebenarnya Ifan. Okey, 6 cm tu adalah satu digit. Betul. So dia adalah nilai sah. So, sedangkan kita nak ni dua, ada dua kotak, ada maksudnya dua kolom. Ada kosong di yes, belakang. Yes, sifar okay. Mesti ada sifar di belakang. Murid akan tertinggal yang selalunya memang dia akan tulis 246, 246. Oh, dah lain dah tu. Yes, lain nilainya. 246 dengan 2,406. Baik. So, di sini yang perlu ditekankan. Okey, bila nampak kotak ni, bila guna kotak baru kita nampak kesilapan yang murid boleh lakukan. Bukan. Sebab kadang-kadang kita tak nampak ada sifar yang wujud di belakang. Sama juga dengan gerakan titik nanti. Dia tak letak, dia gerak sahaja dia gerak tapi sifar dia tak nyatakan di situ. Okey, okay. Cikgu cuma nak tekan, nak sharekan dekat situlah. Okey. So, 24.6 cm bila tukar kepada meter kita akan dapat jawapannya 24.06. Sifar 6. Okey, boleh Ifan letak jawapan di sini boleh, dulu? Boleh, boleh, boleh. Okey. Okey, sama juga yang kedua, 18 km 14 meter kepada kilometer. Okey. Okey, ni kita nak tengok siapa? Noshin. Noshin. Silakan Noshin. Ah, kilometer kepada 18 kilometer, 14 meter kepada kilometer. Yang mana kita nak tukarkan, Nafsin? Unit mana yang kita perlu tukarkan dulu? Kita kena tukarkan meter. Meter, okey. Meter kepada kilometer. Berapa unit? Berapa kita kena buat apa? Meter kepada kilometer. Apa kita kena buat, Nafsin? Nak dapat 3 markah ni? Kita kena bahagi 1,000. Yes, bahagi 1,000. Okey, so 14 kilometer bahagi dengan 1,000. Kita dapat berapa, Nafsin? Kita dapat 18.014 kilometer. Sifar 14 kilometer. 3 markah untuk Naushin. Okey, okay. So kita akan dapat 18.014 kilometer. Okey, okay. last sebelum kita masuk pada pecahan. Pecahan. Okey, okay, boleh cikgu. So last kita masuk 45 cm 3 mm kepada sentimeter. Okey, siapa kita nak ni? Ifan pilih lah. Okey, Ifan ada kat tangan tu cikgu. Alia ke? Alia, Alia apa? Alia ya kembar, ya kembar. Alia Zara. Okey, Alia Zara. Okey. Okay, tak tukarkan 45 cm 3 mm kepada sentimeter. Unit mana yang kita nak tukarkan, Alia Zara? Milimeter dulu. Milimeter. Okey, milimeter kepada sentimeter. Kita tukarkan macam mana kita nak tukarkan? Bahagi dengan 10. Bahagi dengan 10. Good. Okey. Okey, dah dapat bahagi dengan 10. Okey. So lepas tu jawapannya 45.3 cm. Yes, 3 markah untuk Alia Zara. Okey. Kira tak markah tau. Nanti dapat hadiah nanti dengan cikgu. Okey, so tak. Itu dah antara perpuluhan yang kita boleh kaedah menukar unit melibatkan perpuluhan. So sekarang kita nak masuk pada kaedah menukar unit melibatkan pecahan. Jom cikgu kita mulakan. Okey, jom kita masuk pada pecahan. Okey, kita masuk pada pecahan. Okey, kejap ya. Okey. Yang pertama kita akan gunakan jalur pecahan jalur ataupun kaedah cerakin. Tara, ini ada jalur pecahannya, Ifan. Wow, okey, apa dia jalur pecahan ni? Okey, kita tengok ya. Okey, kalau yang melibatkan sentimeter kepada milimeter. Kita tahu, okay, kita tukar satu bahagian keseluruhan ini. Okey, bersamaan 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter tadi. Itu yang kita faham. Okey, so daripada satu bahagian, kita bahagikan kepada dua, Ivan. Baik. Okey, maknanya setiap 1/2, satu bahagian daripada dua bahagian ini bernilai 5 milimeter. Okey, sama juga kalau kita bahagikan kepada 5 bahagian.
Maknanya setiap 1/5 bahagian ini bersamaan 2 mm. Okay. Dan kalau kita bahagikan kepada 10 bahagian, 1 bahagian per 10 ini bersamaan dengan 1 mm. Inilah namanya jalur pecahan. Inilah caranya. Yes. Okey, kalau kilometer macam ni jugalah. Okey, 1 kilometer 1 bahagian penuh 1000. Okay. So bila kita bagi 2 500 500. Seronok sebenarnya bagi 4 jadi 50. Yes. Okey, lagi banyak lagi banyak sampailah. Satu-satu. Okey, kita tengok pada contoh yang pertama. Tukarkan 1 1/4 meter kepada sentimeter. Okey, 1 1/4 meter kepada sentimeter. Jadi inilah kita gunakan kaedah cerakin. Kita nak tanya dengan murid boleh? Boleh. Tak ada masalah. Apa dia kaedah cerakin tu? Faiz, ingat lagi tak kaedah cerakin tu macam mana Faiz? Kaedah cerakin dia 1 1/2 1/3 dia macam mana kita kaedah cerakin tu, ingat tak macam mana kita nak ceraikan contoh 1 1/4 tu, macam mana kita nak ceraikan pecahan tu? 1 tambah ingat tak kita tambah. ceraikan dia 1 tambah 1/4 ataupun ingat lagi tak nilai nombor bulat contoh 125. Ingat. 100 tambah 20 tambah 5. Itulah kaedah cerakin. Ya Faiz, okey, 1 markah untuk Faiz. Okey. So 1 1/4 ni kita boleh ceraikan. Kita ceraikan dia. Okay, bukan cerai talak tu. Bukan cerai yang itu. Okay. Kita cerai yang ini saja. Kita cerakinkan nombor tu. Okey, pecahan tu 1 1/4 maknanya 1 meter. Kita tukarkan dulu jadi berapa? Sama dengan berapa? 100 cm. Yes, 100 cm. Lepas tu 1 1/4 meter 25 cm. Lepas tu apa kita nak buat? Nak dapat jawapan sepenuh dia. Lepas itu kita tambah lagi. Yes, pandai Ivan. 1 markah untuk Ivan. Kamu balik. Okey. So 125 cm. Senang aja kan? Senang aja. Jangan rasa susah bila nampak pecahan. Okey, murid-murid. Okey. So kita pergi kepada contoh yang kedua. Okey, kita pergi 7 38 km kepada meter pula. So kotak yang mana ni? Jalur pecahan yang mana? Ya, 1 km sama dengan 1000 meter. Alright. So kita gunakan kaedah cerakin ataupun jalur pecahan ni. Okay. 7 km sama dengan berapa meter? Okay, kita ada 1 km. Okey, kita tanya siapa? Kita tanya Darwisi. Darwisi. Silakan. 7 kilometer bersamaan 7000 meter. Okey, 1 markah untuk Darwisi. Okey, okay, so sama dengan 7000. So jangan keliru, jangan takut. Walaupun sini 1, kita kira je lah. Maknanya kalau 8 ke 7 ke 6 ke darab dia balik ni semua dengan 1000. Okey. So dapat 7000 meter. Sekarang 3 8 kilometer. Okey. Kita tanya siapa? Kita tanya Alia Husna boleh? Okey, boleh Alia Husna. Berapa tu? 3.8 kilometer. Tukar kepada meter. Alia Husna? 375 meter. Sebab kita 3. So 3 bahagian daripada 8. So jangan salah. Kalau dia kata 3.8 maknanya 3 bahagian. Kalau 2.8 2 bahagian. Okey, kita tambahkan dua-dua. Alright, so dapat 375. Alright. Okey, jadi akhirnya jawapan kita dapat 7000 tambah 375 meter. 7375 meter. Itu jawapan akhirnya, cikgu. Satu soalan lagi. Okey, 4 1/2 cm kepada milimeter. Milimeter, okey. Milimeter. Okey, kita nak tanya siapa ni, Ivan? Kita nak tanya pula Anushin boleh? Boleh. Anushin. Okey. 4 dulu. 4 sentimeter bersamaan berapa milimeter, Nosheen? 40 milimeter. 40 milimeter. 1 markah, Nosheen. Okey, 1 per 2 sentimeter. Bersamaan berapa milimeter? 5 milimeter. 5 milimeter. 1 markah lagi. Okey, dah 2 markah dah, Nosheen. Okay. Lagi 1 markah. Tambah ni? Tambah lagi 1 markah ni. Okey. Okay. Jawapannya apa, Nosheen? 40 milimeter. 45. Okey. Nasib baik sempat betulkan. Kau dia cuba potong
markah tadi. So, 3 markah untuk notion 45 milimeter. Sebab kalau kita lihat di sini cikgu eh. Yeah. Yang ini tadi. Maknanya kalau 2 bahagian sama dengan 5-5 lah. Ya, yeah, betul. So kalau 1 bahagian so 5. Dia murid boleh guna apa pun kaedah, apa pun kaedah pun. Tapi yang ini saya kongsikan yang secara visual dulu. Betul. So murid boleh nampak kaedah ni baru dia pergi pada pengiraan. Baik. So kalau kita terus pada pengiraan takut murid confuse kan? Okey, so bagi dulu yang ni baru dia boleh pergi pada pengiraan nanti. Mungkin ada banyak titik perpuluhan yang mereka kena pasti sebab itulah cikgu sediakan jalur pecahan untuk memudahkan anak murid cikgu. Baiklah cikgu, terima kasih banyak-banyak untuk segmen ketiga ini dan sekarang ni kita pergi berehat dulu. Okey. Kembali selepas ini di slot tahap 2 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masih bersama kami di slot tahap 2 Didik TV KPM. Cikgu Raya okey? Okey. Okey, Cikgu Raya okey, saya pun okey. Dan sekarang ni kita nak teruskan pula dengan permainan yang seterusnya. Ah, tadi kita dah belajar mengenai jalur pecahan. Lepas tu kita buat menggunakan combi step tadi kan. Jadi sekarang ni kenapa ada segitiga banyak-banyak kat sini? Inilah namanya Tarsia Puzzle. Tarsia Puzzle. Soal ini dah dua kan, kena 10 gram dengan Tarsia Puzzle. Okey, okay, seronok sebenarnya main ni. Okey, main game ni. Okey, so kita nak tengok murid-murid kita boleh tak ada selesaikan Tarsia Puzzle ni. Okay. Lepas tu kita akan tahu apa nama bentuk selepas kita selesaikan Tarsia Puzzle ni. Baik, cikgu. Okey, jom kita mulakan. Okey. Okey, kita nak tanya siapa dulu? Kita nak mulakan wadah perbincangan kita dengan Alia Zahra. Nah, tadi Faiz angkat tangan. Okey, bagi Faiz lah. Faiz angkat tangan tadi. Okey, Faiz. Okey, Faiz dah sedia dah? Okey, mula-mula kita nak cari nilai tukarkan sifar perpuluhan 7 ni. Okay. 7 sifar perpuluhan 7 meter kepada milimeter. Okey, yang mana? Beritahu bagi Fan. Yang mana? 700 milimeter. Yes, 700 milimeter yang ni? 700 milimeter. Okey, kita cantumkan. Okey, cantumkan, Fan. Okay. Kenapa kita dapat milimeter kepada meter kepada milimeter? Tadi kita meter kepada sentimeter je. Kita belajar, Ifan. Kita langkau lagi. Kita langkau lagi milimeter. Macam mana kita nak dapatkan tu, Ifan? So, saya refresh balik semula, Ifan. Okey, meter kepada sentimeter tu nak tanya Faiz je. Faiz tahu boleh, tu. Boleh, saya rasa Faiz tahu. Sebab nak dapat markah kan? Okey, Faiz nak 3 markah. So, meter kepada milimeter. Macam mana kamu dapat? Macam mana kamu dapat 700 milimeter? Meter tukar kepada sentimeter dengan darab 100. Okey, lepas tu? Lepas tu tukar kepada milimeter dengan darab 10. Yeah. Oh. 3 markah untuk Faiz. Ada 2 jalan kerja cikgu eh. Okey, ini kebat. Nampak tak? Okey, tanya. Kita tak ini tadi kan, tapi dia boleh nampak gambarannya kan, gerak dino tadi apa semua tadi kan? Okey. So meter tukar pada sentimeter dahulu, dah dapat jawapan, baru kita tukar kepada milimeter. So dua pertukaran unit. Okey, seterusnya. Okey. Siapa? 3 markah tadi Faiz. 3 markah Faiz, Abang Irfan nak panggil pula Nush Alia. Alia mana? Okey, Alia Husna. Alia Husna. Okey, Alia Husna, 5.1 meter tukarkan kepada milimeter. Mana 5.1 meter? Okey, ini tukarkan kepada milimeter. Okey, manakah? Berapakah ia? Bagi tahu Boyfriend. 5100 milimeter. 5100 milimeter. Okey, okay. Alia nak dapat 3 markah. Kenapa kita dapat 5100 milimeter? Macam mana Alia kira? 5.1 meter tukar kepada sentimeter. Okey, lepas tu? Lepas tu dapat jawapan darab dengan 10. Ya, dua juga. Dia tukar sentimeter, lepas tu tukar kepada milimeter. So, dapatlah 5100 milimeter. 3 markah untuk Alia. 3 markah untuk Alia. Alia Husna. Alia Husna. Okey, next. Nombor 3, Ifan. Okey, 2.38 kilometer bersamaan dengan berapa meter? Haha, ada pecahan ni. Siapa nama? Okey, kenapa pula Abang Ifan nak panggil Darwisi? Darwisi, 2.38 kilometer kita nak tukarkan kepada meter. Mana jawapannya?
Okey. 2375 meter. Oh, 2375 meter. Ingat balik semula jalur pecahan tadi 38. Betul. Kan? Hmm. Okey, next. Nombor 4. 49/3 markah untuk Darwisi tadi. Okey, 49/10 kilometer. Nak bagi siapa? Kita nak panggil siapa pula, cikgu? Isha. Okey, Risha. Okey, Isha. 49/10 kilometer tukarkan kepada meter. Mana? 4,900 meter. Ada Ifan? 4,900 meter. Ada di sini. 4,900 meter. Bagus. Okey, last. Sebelum last. Okey, 4.04 kilometer. Tukarkan kepada sentimeter. Okey. Siapa? Last ni. Kita panggil siapa? Okey, tak panggil siapa? Tak panggil siapa? Cikgu panggil? Kita panggil siapa yang belum? Alia Zahra. Alia Zahra. Okey. Kembang Faiz Imran, silakan. Alia Zahra. Jadi 404,000 sentimeter. So kita dapat 4.04 kilometer tadi dapat 40,400 sentimeter. Okey. So kenapa kita dapat 3,4 dapat sentimeter? Sedangkan kilometer kepada meter je tadi. Alia Zahra nak 3 markah. Yang pertama kita tukarkan kepada meter dahulu. Okey, lepas tu? Lepas tu dapat jawapan, baru kita tukarkan lagi sekali kepada sentimeter. Tiga markah. So, apa nama bentuk ni? Apa nama bentuk ni? Okey, semua dapat satu markah kalau jawab sama-sama. Apa nama bentuk ni? Semua dah angkat tangan tu. Okey, sila buka mikrofon dan jawab. Jawab semua sekali sama-sama. Apa nama bentuk ni? Tarsia ni. Hexagon. Oh, mereka tu untuk diri anda semua. Okey, Ifan nak tahu tak sebenarnya murid saya ni dah bersedia dengan pantun untuk rumusan. Dah ada pantun? Abang Ifan tak tanya lagi rumusan, dah ada pantun dah? Ada. Ifan tak tanya pun, dia orang dah tahu dah apa dia nak buat. Kalau Ifan boleh, cikgu, Ifan nak dapatkan dua anak murid cikgu untuk berikan pantun. Siapa tu, cikgu? Okey, saya nak yang pertama, saya nak Norshin. Silakan Norshin. Ni ada markah ke? Tak ada. Tak ada. Ini rumusan saya. Okey, tak ada. So kira last markah nanti. Baik. Sila jual pantun kepada kami di sini. Naushin? Ya. Boleh nak jual, nak kata nak pantun untuk rumusan. Apa yang Naushin belajar pada hari ini? Seronok belajar sambil berlagu. Rumus panjang patut kita tahu. Kilometer ke meter, darab 1,000. Meter ke kilometer, bagi 1,000. Nampak tak? Itu yang dia belajar hari bahasa ini. Bahasa Melayu digabungkan dengan matematik. Jadilah pantun yang sedap tadi. Sebabum meletup. Okey, kita pergi seorang lagi. Terima kasih. Lagi seorang, okay, silakan. Kita pergi seorang lagi pada Isha. Isha. 2-3 kucing berlari. Mana nak sama si kucing belum? Kami step kita gunakan hari ini. Pertukaran unit panjang jadi senang. Itu dia. Dia ingat tadi kan? Betul? Dino tadi tu. Dia naik, dia turun. Okey, terima kasih cikgu. Sama-sama. Dan mungkin sekarang ni cikgu boleh berikan prestasi keseluruhan untuk anak murid cikgu mengenai topik kita. Okey, so silakan. Saya rasa pada hari ini saya rasa sangat gembiralah. Gembira dan bangga cikgu. Sebab saya rasa semua anak murid saya yang berada di talian, 6 orang ni semua telah menguasai kemahiran apa yang kita nak belajar pada hari ini, iaitu menukar unit melibatkan panjang, melibatkan pecahan dan perpuluhan. Okey. So, saya harap murid-murid di luar sana pun sama-sama boleh berkongsi di dalam semua bahan yang kita kongsikan hari ini di Sumberku. Sumberku. Boleh dapatkan nanti di Sumberku untuk sama-sama kita menguasai. Buat latihan untuk sama-sama menguasai kemahiran pada hari ini. Baiklah, Cikgu Rahayu, terima kasih banyak-banyak kerana bersama kami mengajar kami mengenai mata pelajaran matematik mengenai tunip. Dan juga tanya kepada mereka yang berada di dalam Google Meet kerana berjaya menjawab soalan cikgu dengan hebat-hebat berpantun siap tu. Dan terima kasih cikgu lagi sekali. Okay, ada sikit jumpa lagi. Yeah. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Macam tu nak bantu sikit kan? Boleh tak? Satu bantu. Okey, semua satu bantu. Okey, kejap. Tapi kena tengoklah script. Kena tengok script. Saya tak ini pantun tu, saya tak hafal. Okey, kita dengarkan pantun yang cikgu nak penat saya. Okey, maafkan saya.
Okay, jumpa tak cikgu? Ah, jumpa. Okey. Okay. Dari Kedah ke Pekansari, beli suasa di Kota Tinggi. Baik. Selesai sudah tugas diberi, di lain masa bersua lagi. Bye-bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi di lain episod. Okey.